Assalamualaikum bang. Bukan harga saya yang mahal sebenarnya. Kalau abang bandingkan, barang yang saya pakai Sika. Jadi saya tak boleh nak letak harga yang macam abang nak. 600 tu memang tak balik modal. Modal pun tak lepas bang kalau abang nak tahu barang Sika ni. So harga memang jauh beza. Kalau abang tengok barang yang saya pakai Sika Flex, saya pakai Sika Guide. So kalau abang nak harga 600 bang, ini modal pun tak lepas bang. Macam mana bang kita? Memang betul saya cakap. Saya bagi sekarang ni harga promosi untuk korang semua. Mencuba rasa barang kayangan ni. Barang kayangan kualiti pun baik. Kalau abang minta 600, saya nak beli ni pun tak lepas bang. Lagi nak bayar budak-budak saya kalau cuci kan. Lagi macam mana bang? Harap abang jangan marah bang. Okay.